Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Nama saya Nurdana Binti Maslan, Halaqah 6, Wakil Kumpulan 3 dari program DTPUPI PBA. Saya akan memperkenalkan ahli kumpulan saya. Ketua kami Amirah Hakim, diikuti para ahli siswa iaitu Ahmad Syarkawi, Carol Azwan dan Sabri. Bagi penolong ketua kumpulan 3 ialah Hanisa Madiah, dan diikuti oleh para siswi iaitu Huwaina, Amirah, Syazika, Atira, Hazira dan saya sendiri. Seterusnya kita akan masuk dalam bahagian contoh-contoh tabata yang dilakukan oleh ahli kumpulan saya. Dan ini bahagian kerja kami setiap seorang atau kumpulan. Guys, push up 4 set. Sepuluh set, balik jok. Sekian itu saja daripada kami. Syukran jazilan.